awak oh, saya nak tanya satu soalan oh, okay. okay, tak yang kedua um terpulang kepada orang yang memberi ataupun menerima peluang tu. kalau mungkin dia menghargai peluang yang ada, itu adalah satu peluang yang baik untuk dia dan kita percayakan peluang kedua pastinya. betul. Kadang-kadang kita yang percaya, percaya pada diri sendiri dan orang sekeliling pun perlu ada kepercayaan tu. Betul? sebab peluang ni tidak akan datang. Kadang-kadang peluang kedua, nanti orang akan minta peluang ketiga. Tapi ini dia bagaimana untuk mengubah diri dengan mungkin dulu kita telah melakukan satu kesilapan besar tapi itulah dia uh -huh. sebenarnya titik permulaan untuk kita mulakan hidup baru. Setiap daripada kita pernah melakukan kesilapan, tapi bagaimana kita bangkit semula dan bagaimana kita nak kongsikan bersama dengan anda seorang bekas banduan dan uh, bukan sahaja memberikan satu uh, peluang bagi memulihkan nama ataupun maruah dirinya tetapi juga membuktikan sebenarnya dia merupakan seorang bapa yang mampu berubah atau mengubah hidup anak-anaknya. Uh, satu um, apa keputusan yang begitu baik sekali yeah. apabila ingin menyambung pelajaran dan baru-baru ini telah pun graduate Eh, uh, tahniah diucapkan. Ya. Kita bersama dengan individu tersebut, Encik Muhammad Khairul Abdul Aziz. Ya. Terima kasih bersama kami Tahniah Alhamdulillah, terima kasih. Baru sahaja kan akhir bulan November? ya, betul. Dari USM. Dari USM. Okey, mungkin boleh ceritakan terlebih dahulu mungkin siapa yang tak kenal kan. Inilah dia yang baru-baru ni dikabarkan uh, kerana cerita ini menjadi uh, satu cerita yang perlu diberi perhatian kerana inspirasi kepada mereka semua. Tak semua orang yang pernah buat silap, pernah melakukan kesilapan tidak boleh bangkit dengan satu ijazah sarjana yang telah pun digenggam. Okey, mungkin boleh ceritakan perasaan selepas menggenggam ijazah itu. Pertama kali saya mengucapkan terima kasih kepada pihak MSI uh -huh. kerana menjemput saya untuk berkongsi cerita uh -uh. waktu saya menyambung pelajaran ini. Kan? Uh -huh. Jadi uh, bagi saya satu pengalaman, satu perjalanan yang sangat uh, mencabar. Uh -huh. okay? Uh, Ya, saya mengaku saya pernah buat silap, uh -huh. uh, dimasukkan ke penjara, dihukum uh, 8 tahun dan 10 sebatan. Dan uh, saya rasa hidup saya dah uh, tak ada harapan. Jadi, kat dalam tu saya uh, tercetusnya untuk menyambung pengajian ini untuk memulihkan maruah saya balik uh -huh. bila saya fikir bila saya keluar penjara tu, a uh, title bekas banduan tetap ada. Hmm. Cuma saya fikir macam mana nak nak buktikan kat semua orang aku ni bekas banduan yang macam mana. Hmm. Jadi daripada itu saya cuba transform diri saya melalui pendidikan. Baik. Maaf um mungkin ramai yang tertanya kata macam 8 tahun dipenjarakan dengan 10 sebatan. Ya. Yeah. Um itu di atas um apa di atas kesalahan? Uh, saya disabitkan atas kesalahan uh, mengedar dadah. Mm -hmm. Okey, uh, which means sebenarnya saya seorang pengguna. Mm -hmm. Okey, pengguna dadah jenis uh, ganja. Uh, seorang pengguna tegar sehingga menyebabkan saya uh, memiliki kuantiti uh, yang kuat uh, banyak mm -hmm. uh, untuk kesalahan tu. Which means dalam Akta Dadah Berbahaya 1952 kita apabila certain quantity tu Melebihi, dia akan uh, dikenakan uh, apa tuduhan mengedar. Mm -hmm. Jadi saya sebabkan tu saya dituduh mengedar dan uh, dia tukar hukuman. Mm -hmm. Mm -hmm. Tapi kan kita jelas satu perkara tak boleh kita buang tentang nama bekas banduan tu. Kita tahu yang mungkin keluar ni siapa je yang nak ambil kerja. Ya. Mungkin itu adalah apa yang bermain di fikiran kan. Rata-rata kalau kita bertanyakan kepada mereka, siapa je nak ambil kita kerja? Itu yang menjadikan mereka tak nak buat apa-apa. Tak perlu. Jalani sahaja hukuman. Ya. Apa yang menjadikan keputusan untuk... Inilah je, sambung pelajaran mungkin dapat keluar daripada kepompong itu. Okey, uh, cerita dia sebenarnya uh, waktu kat saya dalam penjara tu uh, tercetusnya niat nak sambung belajar ni adalah dalam satu program Uh, anjuran jabatan penjara mm. program terapeutik komuniti okey mm -hmm. waktu tu uh, penjara ada invite uh, penceramah jemputan daripada luar waktu tu saudara Hafizi Harun Persatuan Pengasih mm. Malaysia mm. Ha? Mm -hmm. uh, dia lah yang membuatkan uh, saya uh, dia cerita pengalaman dia macam mana dia keluar daripada uh, dunia penagihan dan dia transform life dia melalui education seorang yang terlibat dengan dadah daripada seawal umur 13 tahun Kemudian dia keluar, dia cuba ubah diri dia, umur 28 dia ambil SPM balik dan dia sambung daripada situ ambil diploma, ambil master. Mm -hmm. Dan saya waktu tu saya tengok, saya rasa terinspirasi dengan kisah dia tu. Mm -hmm. Jadi at that time, saya kata aku nak jadi macam dia. Mm -hmm. That's the turning point mm -hmm. yang saya rasa saya boleh ubah masa depan saya melalui pendidikan. Pendidikan. Ya. Yeah. Mm -hmm. Okey, um melalui fasa dipenjarakan kan kita kita manusia kita dengan emosinya dan kita berada dalam kurungan tetapi pada masa sama terinspirasi untuk mengubah hidup uh, menyambung pelajaran ini ijazah tahu ini bukannya uh, satu peringkat tinggi juga bagaimana cabaran dalam mengulang kaji nak buat kan uh, ulang kaji pendidikan dan sebagainya ketika berada di uh, penjara itu sendiri hmm, satu pengalaman yang saya rasa uh, agak orang kata Uh, rare lah kan uh, sebenarnya sebab last saya study dulu 14 tahun yang lepas mm -hmm. Mm -hmm. so bila uh, hang masuk dalam penjara uh, satu dunia lain mm -hmm. yang cuba to adapt life tu kemudian tiba-tiba nak sambung study balik, nak Betul. buka balik Betul. Nak, Betul. nak ulang kaji balik mm -hmm. dengan suasana persekitaran yang berbeza mm -hmm. kalau dulu belajar degree dulu dekat U, kat campus yang yang kita dikelilingi dengan student-student lain, hmm. boleh ada resources yang senang. Hmm. Tapi di penjara uh, kami uh, dibenarkan menggunakan internet hanya sejam setengah sehari. Hmm. okey jadi saya ada satu bilik yang ditempatkan saya punya komputer, hmm. komputer yang dibawa oleh keluarga sendiri. Hmm. Okay, uh, hantar ke penjara, pas tu uh, dekat Kelas itulah saya cuba uh, belajar balik uh, hmm. untuk dalam masa sejam setengah tu saya akan gunakan masa tu untuk cari sumber rujukan. Uh, jadi setiap kali nak masuk kelas untuk sebelum guna internet tu saya akan plan saya punya uh, pengguna internet tu. Hmm. Nak cari apa, nak cari Sebab apa. Sebab cari apa. limited. Sangat limited. Jadi itu so, je masa yang itu ada. Itu je masa yang ada. Kena betul-betul rancang. Ya betul. Eh? Kemudian bila dah dah cari bahan-bahan semua saya akan save, save, save dan print dekat atas kertas A4. Mm -hmm. uh, nota-nota tu semua saya akan balik ke sel untuk dan study. Study, ulang gaji mm. balik. Okey, erm um, yalah untuk sambung belajar ni keputusan yang mungkin boleh dilakukan. Tapi sebagai seorang bapa, pastinya ini adalah dilakukan disebabkan anak lah kan. Apa je yang kita tak sanggup nak buat disebabkan anak kita kan. Bila kita dah masuk uh, di uh, di sebalik tirai besi itu untuk 8 tahun eh? ya. Yeah. Nak keluar, nak menjalankan tanggungjawab sebagai seorang bapa, apa anak-anak cakap masa nak sambung belajar? Panggil apa ayah? Papa. Papa. Masa papa nak sambung belajar tu mungkin respon anak-anak macam mana? Tengok wajah anak-anak macam mana? Uh, sebenarnya saya uh, terputus hubungan dengan anak-anak. Uh, Sampai sekarang? Ke, uh, ya. Anak sekarang umur berapa? 9 dan 14 tahun langsung tak jumpa. Uh, sebelum ni ada jumpa kan ah uh, tu dia ada putuskan mungkin ada sedikit ah uh, perselisihan faham dengan bekas isteri isteri kan. Mm. Okey jadi uh, saya letak benda tu ke tepi. Mm bagi saya mm. Mm, saya tekad untuk pulihkan maruah saya dekat depan apa. Mm. Biarlah nanti. mereka besar nanti. mereka tahu saya buat ni untuk dia. Bila kali terakhir berkomunikasi dengan mereka? Setahun yang lepas. Setahun yang lepas. Uh, hmm. Pada ketika itu masih berlaku. Bila Bila saya keluar, saya ada peluang untuk jumpa lagi. Tapi hmm. ada perkara yang ni berlaku. Jadi, benda tu jadi ini sikitlah. Hmm. Hmm. Bila okay. mendapat um, sebab um, Khairul buat ini demi anak, menebus maruah uh, kan uh, apa yang berlaku bila berjaya segulung ijazah ni digenggam perasaan tu adakah benar-benar maruah tu telah ditebus ya saya rasa uh, alhamdulillah lah uh, niat saya daripada awal untuk sambung pengajian ni untuk pulihkan maruah ni berjaya saya rasa uh, puas hati hmm. uh, sebab uh, saya melalui dua fasa okey Uh, saya sambung pengajian waktu kat dalam penjara lepas tu uh, covid melanda mm -hmm. saya kena postpone pengajian saya mm -hmm. lepas tu saya bebas saya bebas uh, waktu tu satu cabaran lain untuk adapt life dekat dunia luar dan mm -hmm. untuk meneruskan pengajian mm -hmm. ada kawan-kawan yang sambung tadi kat dalam tapi bila dia bebas dia tak continue mm -hmm. tapi mm -hmm. saya eh uh, tekad buat azam mm -hmm. untuk habiskan juga uh, pengajian terima kasih kepada family uh, dan penyelia saya daripada USM lah mm -hmm. yang bagi sokongan mm. bukan mudah kan pastinya yeah. seorang yang berada dalam situasi itu nak bebaskan diri tapi hidup dalam di sebalik besi dalam penjara tu satu cabaran lain tapi yeah. bila dah 8 tahun dah adapt bila keluar tu pula persepsi masyarakat persepsi keluarga ya yeah. mm -hmm. macam mana uh, dia penjara ni macam you duduk tak asing daripada komuniti, hmm. masyarakat. Mm. Okey. Bila you dah dah duduk kat dalam tapi bila you bebas tu macam mana you nak bawa diri you pula uh, untuk reintegrate, integrasi balik dalam masyarakat. Dalam masyarakat okay, kan? Okey. Hmm. Okay. Um, mungkin kalau anak-anak Cik Karul kan terlihat MSI ternampak dan mungkin menyaksikan Cik Karul bersama dengan kami ni apa mungkin yang nak disampaikan kepada mereka? Papa buat ni <tuh> untuk perbaiki silapan Papa yang dulu. Papa buat silap. Tapi Papa cuba buktikan Papa bukan yang dulu. Itu, sayang. Betapa sayangnya, kan? Mungkin nak cakap yang dah lama sangat tak jumpa. Berapa lama tak jumpa, nak jumpa mereka. Ya. <tuh> <tuh> Mungkin perharapan 2026 kita tak tahu. Ya, saya harap uh, urusan untuk saya uh, perbaiki hubungan dengan anak-anak dipermudahkan. Itu ya, saja. Amin. InsyaAllah kita insya akan yang terbaik. Um, perjuangan keluar daripada tirai besi itu harus <coughs> diteruskan yeah. uh, kali ini untuk cuba bersama-sama bersama dengan anak. Kita doakan yang terbaik. Tapi apa pun tahniah diucapkan terlebih dahulu di atas kejayaan untuk uh, membuktikan bukan sahaja membersihkan maruah tetapi memberi inspirasi juga mm -hmm. kepada mereka yang peluang kedua ini ya. mungkin adalah jalannya. Dan masyarakat sekalian juga sebenarnya perlu uh, ambil tanggungjawab juga untuk memberi kepercayaan dan juga um, peluang mm -hmm. untuk sesiapa saja sebenarnya yang bergelar banduan ini. Uh, kita tak tahu sebab kita ni manusia di, di muka bumi ini mungkin hari ini bukan hari kita, hari orang um apa saja yang kita lakukan mungkin berbalik pada kita jadi uh, sentiasa bersangka baik tak apa uh, Allah sentiasa bersama dengan kita kan apa pun beri peluang uh, dan uh, tanggungjawab itulah kadang-kadang kita kalau keluar masyarakat menolak pun satu tekanan besar juga baik terima kasih banyak-banyak kita ucapkan uh, ini dia cik khairul aziz bersama dengan kita ya okay.